Lepas aku main ni kan, aku telah tak boleh buat anak sekejap. Aku hilang je. Tuhan tolong lembutkan. Wan Awin. Belum naik dah buta. Aduh. Aduh. Kursi ni macam tak nak aku gerak je. Janish, any last words? Then my mom, I love her and my family. I member stress. Tak nak naik Zylon. Stress. After this, we're gonna try this. Look at this. Apa itu ke bro? Jangan apa itu. Nanti kat atas aku kasih kau signal. So Danish, how's your experience for? Rabak. Yeah. I feel dizzy and I want to vomit. Rabak. How's your human, the red one? The red one is okay. What about the blue one? The blue one, my ball. Okay. Yeah. Yeah. I don't know.